Saya sebelum bedah ada giginya, tapi itu dokter cakap you cancel hidung. Lagi you simpan gigi, you boleh jangkit balik. Dia terus buang itu semua satu ke operasi semua gigi kaki buang. Kadang-kadang saya try roti boleh masuk, masuk lah. Kadang-kadang dia tak masuk, minum bubur lah. Doktor hospital panggil saya satu hari 6 kali minum. Ayuh, saya cakap mana boleh tahan. 6 kali yo, ini bukan murah oh. Satu paket you bikin pun berapa kali boleh bikin kalau 6 kali. Saya spray 2K itu penitia sudah lama baru kena kanser. Saya selalu ada saya talak tutupnya. Nanti dia orang cek darah semua. Eh, you punya darah ada itu kanser. Orang selalu cakap, eh tutuplah, tutuplah. Saya minta, ayo tutup maya lambat kerja, oh. Mau cepat-cepat. Oh. Tak kena tak tahu, sudah kena lambat. Kalau saya mati anak, betul lah. Saya bukan takut mati ni, tapi anak tu. Betul. Anak saya tak boleh lepas tau.